Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak melancarkan aplikasi Zakat Perak untuk kemudahan pembayaran zakat daripada syarikat korporat dan individu. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Syarul Azam Syahri berkata, aplikasi itu dilancarkan untuk kemudahan pengguna telefon mudah alih serta menarik minat syarikat korporat dan individu untuk melaksanakan tanggungjawab mereka menunaikan zakat. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Penutup Ziarah Korporat 2023 dan pelancaran aplikasi Zakat Perak hari ini. Sebanyak 28 buah syarikat yang terdiri daripada 60 orang menyertai program tersebut. Menurut Syarul Azam, aplikasi itu turut memuatkan logo beserta kod QR sebagai platform hebahan dakwah zakat kepada prospek pembayar zakat perniagaan. Menurutnya lagi, ini membolehkan masyarakat untuk mengenal pasti syarikat yang telah membayar zakat dengan lebih mudah. Pihak MAI juga melancarkan aplikasi Zakat Perak bersempena Ziarah Korporat bersama dengan syarikat-syarikat korporat dan badan-badan kerajaan khusus untuk pembayar zakat perniagaan di negeri Perak. Jadi kemudahan aplikasi Zakat Perak ini ada beberapa objektif. Yang pertama, kita menyediakan sijil digital sebagai tanda penghargaan dan pengiktirafan kepada syarikat-syarikat dan individu-individu yang membayar zakat perniagaan di atas kesediaan ataupun komitmen membayar zakat kepada MAI. Dan di sini juga kita sediakan logo beserta QR code sebagai platform hebahan dan dakwah zakat kepada prospek pembayar zakat perniagaan serta masyarakat dapat mengenal pasti mana-mana syarikat yang telah membayar zakat perniagaan dengan lebih mudah. Dan seterusnya, ia juga memberi akses kepada orang ramai menyemak syarikat yang telah membayar zakat kepada MAIB. Seterusnya, mendapat info bagi pilihan pengguna daripada promosi barangan dan perkhidmatan yang syarikat sediakan. Dan seterusnya adalah ia kita jadikan sebagai satu sumber rujukan produk dan perkhidmatan oleh masyarakat Islam bagi menyokong syarikat yang membayar zakat perniagaan untuk agihan zakat di Perak. Jadi kita sediakan aplikasi ini dengan harapan untuk menarik lebih banyak lagi syarikat, agensi dan individu yang membayar zakat perniagaan serta terus konsisten menunaikan ibadah zakat di MAIB bagi membela nasi asnaf dan negeri.